Memang sedih lah bila mana kita doktor mengesahkan bahawa penyakit tu memang kaki tak dapat diselamatkan. Nama saya Francis Baleh dan bekerja sebagai Inspector of Work ataupun lebih kepada site supervisor lah. Sebelum tu pun saya tak percaya apa nama disebabkan saya merokok lah, dan perasaan memang tak dapat dinafikan. Akan tetapi atas dorongan keluarga Encik Dominic yang memberi harapan untuk saya bangkit semula. Jujur saya katakan di sini, saya lagi boleh bekerja dan selagi mana-mana pihak syarikat yang masih memerlukan khidmat saya, walaupun saya salah seorang OKU, selagi itulah saya akan bekerja.